Secara longgok. Nampak ini First time kami buat. Memang sambutan Alhamdulillah. Tengok dekat belakang saya, banyak RZ yang dah masuk untuk buat showcase polishing. Okay, jom. Jangan lupa tekan button subscribe dan button lonceng. Kalau anda baik hati, anda belanjalah share satu kali. Okay, alright. Jom kita layan hari ini, hari Sabtu 24 hari bulan 10. Kita layan RZ Longo untuk polishing, guys. Jom. Nak tanya ni tengah polishing berapa step untuk RZ ni? Polishing 3 step. Polishing 3 step je eh. Main punya. Mantap. Jo, kenapa kena 3 step? Okay, biar nampak lebih kilat. So, untuk yang first step kita adalah untuk buang cala, okay. Buang kulit limau. Yang second step kita untuk buang swim mark hasil pad cutting. Dan yang ketiga step tu untuk lebih yang shining. Wah, mantap bos. Patut kilat je eh. Berdecet. Tak kilat tak keluar. Tak kilat jangan keluar, betul? Tak kilat jangan keluar eh. Baik. Baik. Mat, ni tengah buat apa ni, Mat? Tengah proses buang gam.
Tengah buang gam eh? Tengah buang gam. Oh, dia asalnya dia ada stiker ni eh? Ada stiker, dia sabut. Oh, jadi sebelum polis kita buang gam dulu lah. Ya, betul. Lepas tu baru polishing? Ya. Mantap, Mat. Susah, Mat, nak buang gam dia? Eh, susah. Menangis juga. Menangis. Menangis, Mat eh? Tak apa, Mat. Bertabarlah, bertabarlah, bertabarlah. Hmm, mantap, Mirul eh? Mantap. Mirul, warna hijau dia lawa kan? Eh? Mirul, ni dia dah pernah cat ke belum ni, Mirul? Dah pernah ni. Oh, dia dah pernah cat lah. Oh. Oh, ini, inilah kulit limau ni. Eh? Oh, inilah kulit limau. Dia menggerutu-gerutu ni kulit limau. So, nanti potong. Baru dia nampak lurus lah? Ha, lurus. Oh, nice, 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 nice. Sawa motor ni. Mantap. Oh, yang atasnya. Oh, nanti dah akan lurus jadi macam ni. Baik, baik, baik.
Alright, alhamdulillah, syukur kita dah selesaikan 10 biji motor Arezik hari ini. Guys, korang jangan lupa share tau video ni. Sebab apa? Video ni 10 biji Arezik motor yang paling kilat kita dah pernah buat. Ha, thank you, bye bye.